Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah walaupun negara kita sedang menghadapi wabak coronavirus yang semakin hari semakin membimbangkan dengan jumlah angka yang semakin meningkat, tetapi dapat juga kita para pentadbir, guru-guru dan murid-murid dapat berkumpul walaupun bukan di di dunia nyata tetapi di alam maya menerusi platform YouTube Live ini dapat jugalah kita Uh, berkumpul me melepaskan rindu, dendam aa, bertemu dengan rakan-rakan di dunia maya ini ya. yang berusaha pengetua SMK Seri Permaisuri Puan Rosita Binti Putih yang dihormati penolong kanan pentadbiran Puan Farida Binti Mior Ahmad penolong kanan hal ehwal murid Puan Sarimah Binti Yusof penolong kanan co-curriculum Encik Badrul Hisham Beng Muhammad Kamis guru-guru mata guru-guru kanan mata pelajaran guru-guru dan seterusnya murid-murid yang dikasihi sekalian. Okey, apa khabar semua? Harap semuanya dalam keadaan baik-baik dan sihat sejahtera ya. Okey, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua murid-murid yang mengikuti siaran langsung program orientasi tingkatan 4 ini. Sebelum kita ke agenda yang seterusnya, saya akan menerangkan secara ringkas apakah atau cara program kita kali ini. Baiklah, program orientasi tingkatan 4 ini untuk pengetahuan semua akan diadakan pada setiap tahun untuk semua murid-murid tingkatan 4. Cuma pada tahun ini ianya lebih istimewa kerana dijalankan secara live di YouTube dan dijalankan selama 3 hari bermula hari ini 20 Januari 2021 sehingga 22 Januari 2021 Antara pengisian program ini adalah ucapan para pentadbir, taklimat daripada ketua panitia, subjek elektif seperti fizik, kimia, perniagaan, sains rumah tangga dan lain-lain. Selain itu juga anda akan diberikan taklimat berkenaan dengan pakej mata pelajaran yang ditawarkan di sekolah ini, contohnya di dalam kelas sains, apakah mata pelajaran yang akan anda pelajari? Selain itu juga kami di pihak unit bimbingan dan kaunseling akan memberikan selingan berkaitan dengan minda sihat yang begitu uh, diberi tekanan, uh, diberi penekanan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga berkaitan dengan psikometrik dan kerjaya anda. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita sama-sama mendengar ucapan daripada pengetua Puan Rosita binti Putih dan kemudian disusuli oleh ucapan daripada penolong kanan pentadbiran Puan Faridah binti Miur Ahmad dan ucapan daripada penolong kanan hal ehwal murid Puan Sarima binti Yusuf. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syurahli sadri wa yasirli amri. Wahlul wa uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hari ini, hari Rabu 20 Hebron 1, 2020 menandakan Permulaan sesi persekolahan baru kita. Umi mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat bertemu di alam maya kepada semua murid-murid Tingkatan 4. Seterusnya ucapan syabas dan tahniah Umi tujukan kepada anda semua kerana berjaya menghadirkan diri dalam majlis orientasi Tingkatan 4 pada hari ini. Umi bangga dengan anda semua. Anak-anak Tingkatan 4 yang dikasihi sekalian, Sebagaimana yang anak-anak maklum bahawa pembelajaran di tingkatan 4 berbeza dengan pembelajaran di tingkatan 1 dan 3. Di tingkatan 4, anak-anak akan diletakkan dalam kelas-kelas mengikut aliran mata pelajaran, mengikut kebolehan anak-anak semua. Kami memilih jurusan ini mengikut kebolehan anak-anak seperti melalui pentaksiran bilik darjah, melalui peperiksaan yang lepas dan juga melalui peperiksaan ataupun ujian psikometri yang dijalankan bersama-sama kaunselor. Okey, uh, sekiranya anak-anak uh, merasa bahawa kelas yang telah diletakkan kepada anak-anak ini tidak sesuai dan ingin kepada perubahan, anak-anak bolehlah memohon rayuan kepada kami. Tetapi kami akan menilai semula mengikut kebolehan anak-anak. Sebagaimana yang kita tahu bahawa sekarang ni kita berada di dalam COVID-19 yang mana pergerakan kita kena jaga dan kita tidak boleh bersemuka. Jadi, pembelajaran kita adalah secara maya. Apabila pe pembelajaran secara maya, Umi memohon anak-anak sentiasa berusaha untuk menghadirkan diri. Cubalah sedaya upaya supaya anak-anak tidak ketinggalan kerana guru-guru akan mengikut jadual yang telah ditetapkan. Uh, walaupun uh, pembelajaran secara maya ini dijalankan, anak-anak boleh lagi menghubungi guru sekiranya anak-anak tidak memahami semasa sesi PDPR. Anak-anak yang dikasih sekalian, sesungguhnya perjuangan dan perjalanan anda dalam proses pembelajaran masih jauh. Jadi, anak-anak jangan terlepas peluang ini ibarat kata-kata hikmah bahawa sekiranya kita menggunakan tujuh lautan sebagai tinta untuk menulis ilmu-ilmu yang ada di dunia ini sudah pasti tidak mencukupi melihatkan betapalah ilmu itu terlalu banyak dan kita mempunyai masa yang terhad kerana umur kita tidaklah panjang sehingga umur dunia ya jadi uh, kita semua hendaklah menyedari bahawa dalam kesempatan usia yang cuma sebentar di dunia yang fana ini Kupayaan pemerolehan ilmu seseorang sangatlah terhad. Justru kita hendaklah menghormati para ilmuwan dalam segala bidang, termasuklah guru-guru di sekolah. Bilik darjah ialah dunia kecil para pelajar untuk menerokai, menyaring dan mengorganisasi ilmu yang telah disusun berdasarkan keperluan kurikulum, nilai dan aplikasi kehidupan di dunia sebenar. Dalam konteks hari ini, bilik darjah anda adalah Google Classroom. Dunia norma baru yang wajib ditempuhi oleh kita semua. Murid-murid yang dikasihi sekalian, Umi ingin mengajak murid-murid di hadapan Umi ini supaya berfikir sejenak tentang tujuan kalian datang ke sekolah bangun bangkit awal-awal pagi untuk meng, uh, untuk mengikuti pembelajaran PDPR, Mengapakah kalian sanggup bersusah payah bangun pagi, membersihkan diri semata-mata untuk bekerja, mengejar kelas? Apakah ini berbaloi anda lakukan? Kalian bisa memilih untuk melayan mata, iaitu tidur semau-maunya, bersengkar mata di hadapan skrin televisyen atau komputer. Hakikatnya, para pelajar berkorban meninggalkan keselesaan tersebut. Kenapa? Sebagai anak-anak yang bijaksana, kalian pasti telah menetapkan objektif yang jelas sebelum hadir ke sekolah saban hari ataupun sebelum mengikuti pembelajaran. Alangkah ruginya jika setelah seharian kita mengikuti pembelajaran untuk menuntut ilmu, di hujungnya kita tidak mendapat apa-apa. Sebarang bentuk pembaziran bakal merugikan diri sendiri, keluarga, masyarakat dan pembayar cukai dan, dan negara. Pengorbanan yang dilakukan oleh anak-anak itu perlu diteruskan dengan betul supaya ilmu-ilmu yang dipelajari itu boleh berkesan dan tidak merugikan diri sendiri. Sebenarnya pembelajaran tidak terbatas kepada penguasaan isi pembelajaran semata-mata. Pembelajaran tersembunyi dari segi etika, sahsiah, sikap, keperbadian, perawakan, penampilan, kerja sepasukan dan keberanian menyatakan pendapat ialah antara elemen-elemen modal insan utama yang perlu diterapkan dalam sesi pembelajaran. Pengebelingan bakat para pelajar juga sangat dititik beratkan di sekolah. Anak-anak yang dikasih sekalian, segala aktiviti yang dirancang oleh pihak sekolah sebenarnya menjurus kepada pembelajaran yang boleh memberi kebaikan kepada anak-anak semua. Tunjukkanlah tahap disiplin yang tertinggi dalam penyertaan semua aktiviti-aktiviti di sekolah. Kerana disiplin yang tinggi akan melahirkan insan yang berjaya, hebat dan cemerlang. Terima kasih atas perhatian anak-anak semua. Umi berdoa, kita semua selamat dari COVID-19. Akhirnya Umi ucapkan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang cikgu ucapkan kepada seluruh eh murid tingkatan 4 SMK Seri Maisuri bagi tahun eh 2021. Okay, saya Puan Farida binti Mi Ahmad merupakan penolong kanan pentadbiran eh, bermula Januari eh, 2021. Cikgu doakan semua murid eh, dan ahli keluarga berada dalam keadaan sihat dan sentiasa dilindungi Allah daripada pandemik yang sedang melanda eh negara kita iaitu COVID-19. Semua murid okey seperti yang telah dimaklumkan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia bagi tahun 2021, murid-murid tingkatan 4 eh akan mengikuti pembelajaran okey secara dalam talian atau lebih dikenali sebagai PDPR. Okay, untuk makluman semua Pihak sekolah telah mengatur jadual bermula eh, seperti berikut. Eh, pada hari Isnin sehingga Jumaat, slot pertama eh, bermula daripada 9.30 pagi sehingga 11.30 pagi iaitu setengah jam. Okey, seterusnya murid akan berehat pada pukul 11 sehinggalah 11.30 pagi. Okey pada waktu itu murid bolehlah ya untuk bersarapan ke ataupun mungkin ya untuk mengambil sedikit kudapan. Okey. Seterusnya kita akan meneruskan ya PDPR kita bagi slot yang kedua ya, iaitu pada pukul 11.30 pagi sehinggalah pukul 1 tengah hari. Okay, jadi cikgu harap ya, semua murid ya uh, memberi perhatian dan fokus ya kepada uh, taklimat pakej mata pelajaran dan juga subjek-subjek elektif ya yang akan diberikan oleh wakil-wakil ya, ya, setiap panitia. Okey kenapa ini penting ya untuk makluman murid-murid uh, seperti yang semua maklum okey pada tahun 2020 pentaksiran tiga, -tiga ya uh, telah dibatalkan okay, kerana uh, negara ya, dilanda oleh pandemik Covid-19 oleh itu ya uh, cikgu mahu uh, murid-murid benar-benar faham ya bagaimana ya pengagihan kelas uh, untuk tingkatan 4 dilaksanakan Okey, uh, pihak sekolah sebenarnya eh telah bermesyuarat dan memutuskan ya eh, untuk uh, uh, mengambil kira ke uh, pentaksiran uh, murid ya eh, di peringkat sekolah eh yang pertama adalah peperiksaan akhir tahun untuk tingkatan 2, yang kedua adalah peperiksaan pertengahan tahun tingkatan 3 dan juga ya eh, yang sangat relevan pada pada uh, pihak sekolah iaitu uh, tahap penguasaan murid ya eh, dalam pentaksiran bilik darjah. Okay. Dan juga kita juga mengambil kira ya kecenderungan murid ke okay, melalui ujian psikometrik yang telah dilaksanakan. Jadi pihak sekolah membuat penilaian berdasarkan perkara ini ke okay, bagi memastikan semua murid ya dapat mengembangkan ya potensi yang ada ya berdasarkan bakat dan kemahiran masing-masing. Okay. Jadi akhir kata selamat maju jaya daripada saya. semoga kita semua ya bebas daripada Uh, jangkitan ya COVID-19. Stay safe, stay at home. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan selamat sejahtera. Okay, terlebih dahulu, cikgu ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak kaunselor kerana telah memberi peluang kepada cikgu Uh, untuk berucap sedikit eh dalam program orientasi Kota sesi 2021. Okey. Terlebih dahulu, cikgu ingin tanya khabar, apa khabar semua? Eh, yeah. saya harap semua anak murid cikgu berada dalam keadaan sihat, ya, yeah, tenang dan telah uh, bersedia, ya, yeah, untuk menerima pelajar ataupun untuk kembali semula belajar walaupun eh melalui maya eh iaitu PDPR ya yeah, secara online. Okey. Jadi uh, disebabkan pandemik Covid ini ya eh, uh, bukan saja negara kita saja yang uh, mengalami malah eh semua negara dunia uh, mengalami nasib yang sama eh. Jadi sama-samalah kita jaga diri kita ya patuhilah ya arahan-arahan uh, daripada kerajaan ya bagi memutuskan rangkaian Covid ini. Baik. Sebenarnya pada pagi ini ya uh, sebenar uh, program orientasi uh, Tingkatan 4 ini cikgu ingin uh, meminta ya eh, murid-murid uh, sekiranya dapatlah bersama-sama ya Menghadirkan diri ya walaupun secara maya untuk mendengar pelbagai taklimat yang akan disampaikan ya melalui program orientasi Tingkatan 4 ini. Untuk makluman pelajar ya, uh, di sinilah uh, pelajar berpeluang ya untuk mendengar taklimat uh, yang akan diberikan oleh semua guru uh, atau pun bukan semua guru, semua ketua panitia mungkin uh, akan menjelaskan ya tentang Subjek-subjek yang awak perlu belajar Semasa tingkatan empat Jadi gunakanlah peluang dan ruang ini Untuk lebih memahami Apakah subjek-subjek elektif Selain pada trust Yang perlu awak ambil Mengikut kemahiran atau mengikut kebolehan atau mengikut minat ya, yang sesuai dengan awak yang awak boleh ambil untuk awak pilih elektif semasa berada dalam tingkatan 4 2021 ya jadi langkah pertama pihak sekolah ya menerangkan dulu ya subjek-subjek ya jadi awak dengar saya berharap semua pelajar tingkatan 4 2021 dapatlah menghadirkan diri ataupun join sekali ya dalam program ini supaya awak telah ya awak akan diberi gambaran dengan sejelas-jelasnya andai kata ada masalah ya tak boleh tak faham awak boleh memukakan soalan melalui aplikasi WhatsApp Telegram ya kepada guru-guru yang berkenaan jadi, cikgu tak mahu nanti awak tersalah pilih pelajaran mata pelajaran yang mungkin sukar yang tak tercapai yang tak cukup dengan kemahiran awak eh lepas dah duduk dalam kelas patut awak terpaksa bertukar eh kelas lain jadi ini merugikan awak ha, ikutlah minat dan kebolehan eh cikgu tidak menghalang kalau awak dah minat awak ada kebolehan awak ada kemahiran Pilihlah. kalau awak minat bidang sains pergi ke kelas 4 ha, sains tengoklah ya apa ciri-ciri yang diperlukan ha, Itu sebab cikgu uh, memberi penerangan dalam orientasi ini okay, Itu berkenaan untuk pemilihan kelas ya. Kita macam biasa ada 9 kelas untuk sesi 2021 ya. okay, Selain benda itu, cikgu mohon ya, uh, Disebabkan norma baru ini ya, Kehadiran awak ya, sangat ya, diperlukan Maksud saya, Uh, dalam norma baru ni PDPR di rumah maksudnya pembelajaran tu berlaku bermula ya 20 hari bulan 1 2021 pembelajaran tu dah berlaku cuma tidak bersemuka saja ha uh, jadi ya eh, awak kena faham kan betul, betul awak tak ada lagi dah bercuti ya yeah, sebab norma baru tu macam ni awak siap sediakan dengan buku catatan awak eh dengan peralatan tulis masa kelas online bermula patuhi waktu jadual waktu okey eh? jadi itu disiplin dirilah ya pengurusan masa awak nanti pihak kaunselor akan bagi uh, taklimat dengan panjang lebar Saya rasa berkenaan dengan pengurusan masa ya ketepatan masa okey jadi itu yang cikgu pau jadi cikgu memohonlah ya eh? jagalah eh, kehadiran untuk ke kelas online ini ya yeah? uh, kita tak boleh nak buat apa dah sekarang macam mana pun PDP tetap berjalan tambah awak dekat tempat ya dah bermula menengah atas jadi kena ikut daripada awal pelajaran itu ya tak ada yang tertinggal okey dan pilihlah kelas yang ditawarkan nanti okey saya rasa setakat itu saja ya sebagai pengenalan eh ya, nanti awak akan diperincikan lagi dengan subjek-subjek jadi apa yang cikgu mohon sekali lagi ya patuhilah SOP COVID-19 dan juga ya jagalah kesihatan diri di rumah ya okey selamat belajar menerusi PDPR okey sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera untuk semua pelajar tingkatan 4 sesi 2021 Pertamanya, syukur Alhamdulillah terima kasih kepada anda pelajar-pelajar sekolah SMK Seri Pemaisuri ini berada dalam keadaan sihat dan boleh bersekolah lagi walaupun dalam keadaan nomor baru. Jadi jangan lupa SOP, Standard Operation Procedure. Sentiasa kekalkan penjarakan sosial Tiada sebarang kontak ataupun sentuhan. Juga sentiasa memakai pelitup muka. Sentiasa dari jangkitan virus COVID. Dan yang ketiganya ialah uh, sentiasa sanitize. Ataupun membasuh tangan selalu dengan sabun ataupun sanitizer. Okey. Uh, untuk pengetahuan pelajar-pelajar tingkatan 4 tahun ini 2021 kita masih lagi akur dengan perintah bahawa uh, co-curriculum -co di sekolah setakat ini tidak boleh dilakukan dan kita akur dengan arahan Kementerian Pendidikan serta Kementerian Kesihatan Malaysia kerana pandemik COVID ini sangat-sangat uh, bahaya dan uh, meluas sekarang ini jadi kita kena berhati-hati. bagi pelajar tingkatan 4, uh, kemungkinan kita akan buat pendaftaran co-curriculum melalui Google Form yang akan disediakan di dalam website sekolah Blogspot. Jadi sekiranya sudah selesai nanti ataupun lebih reda kita akan sambung dengan aktiviti yang telah dirancangkan. Okey. Contohnya PJK iaitu ujian segak bulan Mac dan bulan Ogos. Iaitu adalah ujian yang menentukan kecegasan pelajar standard di seluruh sekolah Malaysia. Okey, keduanya meneruskan aktiviti koko, sukan permainan, kelab satuan, unit uniform. Mungkin kita akan adakan aktiviti macam biasa, pertandingan-pertandingan, peringkat daerah, peringkat negeri, peringkat kebangsaan, juga peringkat antarabangsa. Dan seterusnya, untuk pengetahuan pelajar tingkatan 4, koperasi telah mengambil alih kedai buku sekolah dan sebarang kelengkapan peralatan tulis baju kasut sekolah okey buku tulis buku nota buku log pakaian PJK pakaian sukan dan sebagainya ada dijual di kedai koperasi okey sekiranya baik dan pulih sepenuhnya kita akan juga menjalankan pertandingan menentas desa peringkat sekolah dan juga kejohanan sukan tahunan sekolah okay? itu akan diberitahu kelab jadi setakat ini itu saja maklumat yang saya boleh berikan selamat kembali ke sekolah dan kita harap kita boleh bersemuka Assalamualaikum Itulah tadi ucapan yang telah disampaikan oleh pengetua penolong kanan pentadbiran dan penolong kanan hal ehwal murid. Baiklah seterusnya tanpa membuang masa kita akan meneruskan agenda kita kepada taklimat daripada guru-guru mata pelajaran elektif. Saya harap murid-murid akan mendengar dengan teliti dan memahami apakah yang akan disampaikan oleh guru-guru ini. Anda akan dibawa menyelusuri apakah yang akan anda pelajari bagi tempoh 2 tahun pengajian anda iaitu di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Untuk hari ini anda akan mendengar taklimat yang akan disampaikan oleh Cikgu Roslan bin Haliman bagi mata pelajaran matematik tambahan, Cikgu Rosmini Aisyah bagi mata pelajaran kimia, Cikgu Siti Munira bagi mata pelajaran biologi dan Cikgu Adam bin Abdullah bagi mata pelajaran fizik. Seterusnya setelah anda mendengar taklimat daripada empat orang guru ini, anda akan mendengar taklimat yang akan disampaikan oleh unit bimbingan dan kaunseling berkaitan dengan ciri personaliti bagi seseorang berdasarkan kepada ujian inventori minat kerjaya IMK. Hai, assalamualaikum. Dan salam sejahtera. Cikgu harapkan semua dalam keadaan sehat walafiat. Nama saya Cikgu Roslan bin Haliman. Cikgu akan menerangkan mengenai pengenalan subjek matematik tambahan kepada semua calon-calon murid tingkatan 4. Jadi kita ada 5 bahagian. Yang pertama kita ada welcome, selamat datang. Kita ada tips. Kita ada syllabus dan bidang. Kita ada cabaran. Dan akhir sekali kita ada test power. Seterusnya, kita tengok ya bahagian welcome, selamat datang. Kita kenali guru-guru yang mengajar subjek matematik tambahan. Kita ada tiga orang guru. Yang pertama, Madam Lu. Kedua, Cikgu Salwani. Dan ketiga, saya sendiri, Cikgu Roslan. Ada apa dengan Admax? Ianya merupakan pendedahan awal dan seterusnya merupakan prasyarat untuk pembelajaran ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Kita tengok tips. Jika anda mahu hebat dalam subjek Admax, kita ada tiga patuhi petua kejayaan kita ada jadual waktu dan kita ada kehadiran yang pertama bagi petua kejayaan tak faham terus tanya kedua follow the flow ketiga latihan dan sentiasa membuat latihan keempat hormati dan ikut arahan guru dan yang kelima doa, usaha dan tawakal. Untuk jadual waktu, sekolah akan dimaklumkan oleh guru tingkatan masing-masing. Buatlah jadual pembelajaran kendiri dan sentiasa patuhi jadual anda. Bagi kehadiran, kalau boleh pastikan kehadiran 100 status 100 ya eh? hadir ke sekolah jika tiada masalah yang besar ataupun ada halangan dan kekangan elakkan gejala ponteng ianya merupakan petanda awal eh kegagalan seterusnya di musim pandemik ni pastikan kita sentiasa turut serta dalam kelas online dan pastikan on time Kita perhatikan silibus kandungan ya. Bagi kelas baru kita ada empat. Kita ada algebra, kita ada geometri, kita ada calculus, trigonometri dan statistik. Bidang teras untuk algebra kita ada fungsi, fungsi kuadratik, sistem persamaan, indeks, set dan logaritma, janjang, hukum linear yang mana semua ini akan kita pelajari di tingkatan 4. Bagi elektif pula, uh, pengatur caraan linear yang akan anda belajar di tingkatan 5 nanti. Bagi bidang geometri, kita ada geometri koordinat dan vektor yang mana ini anda akan belajar di tingkatan 4 dan kita ada sukatan membulat tingkatan 5. Bagi bidang kalkulus, kita ada dua iaitu pembezaan dan pengambiran untuk teras yang akan anda pelajari di tingkatan 5 dan kita ada elektif kinematik gerakan linear juga anda akan pelajari di tingkatan 5. Seterusnya kita ada bidang uh, trigonometri yang mana teras fungsi trigonometri tingkatan 5 elektif penyelesaian segitiga tingkatan 4. Untuk bidang statistik kita ada pilih atur dan gabungan dan juga taburan keberangkalian tingkatan 5 dan elektif nombor indeks ya peringkat 4 kita perhatikan pula cabarannya cabaran dan dugaan jom kita semak ini adalah perilaku dan tanggapan dan juga momokan yang selalu kita dengar iaitu uh, mindset ya yang mengatakan bahawasanya edmes ini sangat sukar Kedua kita selalu berangan. Ketiga uh, tidak faham konsep dari awal. Keempat malas. Kelima formula formula terlalu banyak eh? susah kita nak hafal. Keenam asas matematik yang lemah dan sebenarnya banyak lagi ya yeah? yang seharusnya kita perlu uh, jauhi yeah? dan akhir sekali kita tengok uh, test power uh, sehingga kita berjumpa lagi sebelum tu uh, mungkin boleh cuba ya 6Y tambah 3 darab kurungan 2 tolak 4Y sama dengan 12 tolak 2 kurungan 1 tambah Y Tada! kita tengok jawapan uh, Y sama dengan negatif 1 Bye sekian terima kasih Wabillahi taufiq wal hidayah. Nanti kita akan berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum dan uh, jaga diri. Kita jaga kita. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama cikgu ialah Cikgu Rusmi Aisyah. Cikgu merupakan penyelaras bagi subjek kimia SMK Seri Pemaisuri. Sebelum tu, apakah itu kimia? Katakanlah cikgu ada air. Jadi kimia ini adalah untuk mengkaji apa yang terdapat dalam air tersebut. Jadi dalam molekul air kita tahu ada dua atom hidrogen dan satu atom oksigen. Jadi sebab itulah formula molekul bagi air adalah H2O di mana ada dua atom hidrogen dan satu atom oksigen. Jadi kimia ini adalah merupakan cabang sains yang berkaitan dengan komposisi, struktur dan ciri jirim dan juga perubahan yang dialami oleh jirim tersebut apabila didedahkan kepada jirim yang lain ataupun ketika berlaku perubahan keadaan fizikal di sekeliling jirim tersebut. Jadi, sebagai contoh yang cikgu dah berikan tadi, cikgu ada air, jadi kita akan kaji apa yang ada dalam air, apa yang akan berlaku jika air itu dididihkan, apa akan berlaku jika air itu dibekukan dan apa yang akan berlaku jika air itu uh, ditambahkan atau ditindakbalaskan dengan bahan-bahan yang lain. Ini adalah uh, pekerjaan yang berkaitan dengan bidang kimia. Ada banyak pekerjaan yang berkaitan dengan bidang kimia. Kamu boleh baca di sini atau kamu boleh juga cari daripada sumber-sumber yang lain. Kita ada water chemist, kita ada uh, forensik, kita ada uh, scientist, ya. Ini semua adalah berkaitan dengan kimia. Objektif dalam kurikulum uh, kimia KSSM adalah yang pertama sekali dapat mengukuhkan minat dan kecenderungan terhadap bidang kimia, memantapkan pengetahuan kemahiran nilai dan sikap saintifik dalam kimia melalui penyiasatan saintifik, meningkatkan keupayaan untuk berfikir secara logik, rasional, kritis dan kreatif, menyedari implikasi sosial ekonomi alam sekitar dan teknologi kimia dan prihatin terhadap alam sekitar dan masyarakat menerima dan mengakui sifat evolusi dan atau sifat sementara pengetahuan kimia menghargai dan mengaplikasi pengetahuan kimia dalam menjelaskan fenomena alam dan menyelesaikan masalah dalam dunia sebenar mengenali bahasa kimia dan kemahiran dalam menyampaikan idea-idea kimia dan membangunkan minda berfikiran terbuka, objektif dan proaktif. Ini adalah tema yang terdapat dalam subjek kimia. Kita ada 8 tema semua dia. Yang pertama kepentingan kimia, yang kedua asas kimia, ketiga interaksi antara jirim, keempat kimia industri, kelima proses kimia, keenam kimia organik, ketujuh haba dan kelapan teknologi bidang kimia. Apakah yang akan kamu pelajari dalam subjek kimia? Hmm. Kita ada tiga elemen semuanya. Yang pertama, elemen satu iaitu pembelajaran. Ini adalah topik-topik kimia dalam tingkatan empat. Pertama, kita ada pengenalan kepada kimia. Yang kedua, jirim dan struktur atom. Ketiga, mol, formula dan persamaan kimia. Keempat, jadual berkala unsur. Kelima, ikatan kimia. Keenam, asid, base dan garam. Ketujuh, kadar tindak balas. Kelapan, bahan buatan dalam industri. Itu untuk tingkatan empat. Bagaimana pula dengan tingkatan lima? Kita ada keseimbangan redox, sebatian karbon, termokimia, polimer dan akhir sekali, kimia consumer dan industri. Jadi, antara tingkatan 4 dan tingkatan 5 semua tajuk berjumlah 13 tajuk. Elemen yang kedua adalah pentaksiran bilik darjah. Pentaksiran bilik darjah ni akan dinilai sepanjang tahun, tahap penguasaan kamu akan diukur daripada tahap penguasaan 1 hinggalah tahap penguasaan 6. 6 tu yang terbaik. Tiga domain utama dalam pentaksiran bilik rajah, kita ada domain pengetahuan, kita ada domain penyiasatan saintifik. Eh, dalam tingkatan empat, kita ada 22 eksperimen wajib dan dalam tingkatan lima, kita ada 21 eksperimen wajib. Bermaksud dalam subjek kimia ni, kita banyak uh, eksperimen yang akan kita jalankan. Dan akhir sekali, projek based learning ataupun PBL. Ini antara projek baselining yang pernah dibuat. Okay, kita ada tuali yang kita tak gunakan, kemudian kita bancuh dengan simen, ha, kita acukan dia dan kita boleh jadikan dia sebagai pasu dan boleh jual juga. Okay, kita ada proses penjerukan. Ini ha, antara contoh-contoh projek baselining. Okay, untuk SPM. Apakah yang akan dinilai? Kita ada tiga kertas. Yang pertama adalah kertas satu. Ya, kertas satu mengandungi 40 soalan objektif. Kertas dua, ya, kita ada soalan subjektif. Subjektif bersutur, subjektif respon terhad dan subjektif respon terbuka. Dan yang terbaru kita ada ujian amali. Kalau dulu kertas tiga ni hanya bertulis saja. Sekarang kertas tiga ni kita akan lakukan ujian amali dan kamu akan cari jawapan dan pindahkan jawapan tu ke dalam kertas tiga. Okay, ya, ini adalah antara aktiviti-aktiviti dalam subjek kimia. For sure kita ada amali dan eksperimen di dalam makmal. Eh? Dia tengok abang-abang dan kakak-kakak awak seronok dia buat eksperimen dalam makmal. Okay, ini adalah aa, aktiviti mengeksperimen juga dalam makmal. Kita ada gambar-gambar tindak balas kimia. Okay, kita juga ada pembentangan, sesi pembentangan. Tengok ya, nampak fun je. Tak stress pun kita juga jalan ke amali di luar makmal. Ha, ini kita nak buat apa ni? Yang ini kita nak check ha, kita nak check asap yang keluar daripada dalam kereta tu ha, mengandungi apa. Ha, jadi kita ada buat ujian pengesanan eh. Ha. So ini adalah akhir sekali gambar tu adalah gambar air kapur. Air kapur asalnya tak berwarna. Kemudian bila ada berlaku tindak balas, kita jalan ke amali di luar makmal. Aika putu menjadi keruh. So, bila Aika putu jadi keruh, bermaksud apa? Kehadiran karbon dioksida. Pandai. Okay. Kita juga ada buat program sasaran straight A kimia. Okay. So, kita buat program sasaran ni supaya kita bukan nak target kamu lulus dan kamu boleh mencapai A dalam kimia dan seterusnya kamu menguasai subjek kimia dengan baik. Kita juga ada buat program gallery walk bersama sekolah-sekolah lain. Okay, kita tengok abang dan kakak kamu seronok dia orang buat program gallery walk di sekolah lain. Okey, itu sahaja taklimat kimia daripada cikgu. Sekian, terima kasih. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang mengambil subjek biologi sebagai subjek elektif bagi peperiksaan SPM tahun 2022. Okey, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan cikgu-cikgu yang akan mengajar biologi di sekolah SMK Seri Pemaisuri. Okey, terdapat dua orang sahaja cikgu biologi di sekolah kita iaitu yang pertama adalah saya sendiri iaitu cikgu Munira yang kedua adalah cikgu Nur Suhada. Okey, saya pasti kamu semua pun telah mengenali kami berdua kerana kami berdua pun ada mengajar kamu subjek sains bagi tahun lepas semasa tingkatan 3. Okey. Biologi. terlebih dahulu Tania kerana anda memilih cabang sains tulen bukan calang-calang pelajar ya dapat terpilih ke dalam cabang sains tulen ini. Okey, seperti yang kamu tahu, subjek yang akan kamu pelajari dalam Sains Tulen ini antaranya adalah AdMet, Fizik, Kimia dan Biologi adalah salah satu daripada subjek Sains Tulen lah. Okey, apakah itu Biologi? Pernahkah kamu mendengar istilah Biologi sebelum ini? Okey, ada tak awak belajar seber sedikit sebelum memilih cabang Sains Tulen Biologi ni? ada tak belajar sember sedikit apakah itu biologi apakah yang terbayang di fikiran anda apabila mendengar istilah biologi okey jom kita tengok okey biologi ini sebenarnya adalah kajian mengenai benda hidup bila sebut berkenaan benda hidup ini bermaksud kita akan belajar semua perkara berkenaan benda yang hidup tak semestinya Uh, manusia sahaja kita ada haiwan tumbuhan bahkan sekecil-kecil uh, benda seperti mikroorganisma parasit virus bakteria dan sebagainya okey menarik kan Okey mari kita tengok uh, apakah tema yang akan dipelajari dalam silibus KSSM ni. Silibus KSSM ni seperti yang kamu tahu adalah silibus yang baru. Kamu adalah batch yang kedua yang akan ambil uh, silibus ini. Uh, pelajar form 5 uh, tahun 2021 adalah batch yang pertama ya. Okey terdapat 5 tema yang akan kamu pelajari iaitu yang pertama adalah tema asas biologi And then tema yang kedua adalah fisiologi tumbuhan berbunga Tema yang ketiga adalah perwarisan dan teknologi genetik Tema yang keempat fisiologi manusia dan haiwan Tema yang kelima adalah ekosistem dan kelestarian alam sekitar Okay. Berikut merupakan elemen dalam pembelajaran biologi. Maksudnya bila sebut elemen, maksudnya elemen-elemen ini akan kamu jalani sepanjang 2 tahun belajar subjek biologi. Okey, ada 3 elemen. Yang pertama adalah pembelajaran mengikut sukatan pelajaran ataupun lebih dikenali sebagai buku teks lah. Lebih senang aa, kita cakap pembelajaran ikut buku teks di dalam kelas lah. Iaitu tingkatan 4 kamu akan belajar 15 15 bab dan tingkatan 5 kamu akan belajar 13 bab. Okey, elemen yang kedua adalah PBD iaitu pentaksiran bilik darjah. Okey yang ni saya tahu kamu semua dah tahu daripada tingkatan satu lagi kita dah ada PBD ni ya. PBD ni merangkumi penguasaan dalam uh, penguasaan pembelajaran maksudnya dalam kelas lah uh, dan juga merangkumi laporan amali ataupun eksperimen. Okey PBD ni kita ada markah dia ataupun kita panggil sebagai tahap penguasaan keseluruhan antara TP1 hingga TP6. Okey, paling tinggi tu adalah paling cemerlang lah. Okey, Tp6 ni adalah paling cemerlang. Okey, elemen yang ketiga adalah elemen PBL ataupun Project Based Learning. Okey, Project Based Learning ni maksudnya kamu kena buat projek lah. Untuk tahun ini tingkatan uh, 4 uh, kamu perlu buat dua projek uh, dalam masa satu tahun ni, minimum dua projek markah PBL itu kita akan ambil 10% untuk dimasukkan dalam markah peperiksaan akhir tahun. Jadi kamu wajib buatlah PBL ni. Kalau kamu tidak buat PBL ni, kamu akan hilang 10% dalam peperiksaan akhir tahun kamu. Okey, kita tengok satu-satu elemen tadi ya. Elemen satu tadi adalah pembelajaran melalui buku teks ingat bukan? Okey, berikut merupakan bab-bab uh, yang akan kamu pelajari dalam buku teks. Okey, tak perlulah saya sebut satu-satu sebab nanti kamu ada buku teks, kamu boleh tengok sendirilah. Okey, untuk tingkatan 4 boleh tengok ada 15 bab. Untuk tingkatan 5 ada 13 bab. Okey, elemen kedua adalah PBD ataupun pentaksiran bilik darjah, bukan sekadar uh, subjek biologi saja PBD ni dilaksanakan dalam semua mata pelajaran. Okey. Apa yang ditaksir dalam PBD ni ya? Yang pertama adalah proses PDP. Sepanjang awak belajar 2 tahun ni, kita akan tengok uh, aktiviti pembelajaran awak tu menepati kurikulum ataupun pembelajaran alaf ke-21 ataupun tidak. Okey. Cikgu akan beri aktiviti seperti tugasan individu, uh, sumbang saran, debat, sketsa, pembentangan, multimedia, projek atau aktiviti mengeksperimen. Okey, sebarang aktiviti yang cikgu beri itu bukan saja-saja ya. Itu semua untuk kami nilai untuk dimasukkan dalam uh, untuk di uh, nilai dalam PBD awak. Okey, yang kedua PBD ni juga boleh dinilai melalui instrumen pentaksiran. Okey, kalau cikgu ada buat kuis, kerja projek, portfolio, ujian bulanan, peperiksaan, penilaian kendiri, refleksi kendiri, penilaian rakan sebaya, itu sebenarnya kita ambil kira juga untuk PBD. Okay. Dan kemudian, barulah kita akan beri awak tahap penguasaan antara TP1 hingga TP6. Okey, bukan kita letak saja-saja tipi satu tu berapa suka-suka letak. Dia adalah merujuk standard prestasi yang dinyatakan dalam kurikulum menggunakan pertimbangan profesional untuk menetapkan tahap penguasaan murid. So macam mana cikgu nak letak tipi-tipi ni? yang cikgu akan rujuk ni yang ditulis kat sini, cikgu akan rujuk kat sini dan juga tengok proses PDP kamu beserta instrumen pentaksiran kamu baru cikgu boleh bagi tahap penguasaan. Okey, tiga domain utama PBD. Yang pertama adalah domain pengetahuan. Maksudnya pentaksiran semasa ataupun selepas pembelajaran. Cikgu akan tanya kamu, bersoal jawab, berbincang, itu semua untuk cikgu menilai domain pengetahuan kamu. Yang kedua adalah domain penyiasatan saintifik amali. Ini maksudnya kamu kena buat eksperimen lah. Okey, sepandai mana kamu pun kalau tak buat eksperimen, kamu kehilangan domain penyiasatan saintifik. Okey, untuk tingkatan 4 ada 12 eksperimen yang wajib. Tingkatan 5, 9 eksperimen wajib. Okey, last sekali adalah domain kemahiran saintifik dan nilai murni tambah tahap penguasaan keseluruhan. Maksudnya, Cikgu akan buat pentaksiran semasa lah, eh, semasa cikgu akan buat pentaksiran semasa awak buat sesi pembentangan atau perkongsian, uh, sesi pembentangan projek kamu, sesi soal jawab, dialog, perbincangan semasa PDP, uh, semasa amali dan sebagainya. Okey, elemen ketiga yang terakhir, elemen terakhir tadi adalah PBL, Project Based Learning. Okey, seperti yang saya sebut tadi, ada dua projek setahun. Tapi, antara dua projek itu hanya satu projek terbaik saja yang akan dipilih untuk kita kira dalam peperiksaan akhir tahun. Okey, PAT ni maksudnya peperiksaan akhir tahun ya. Okey, markah yang PBL yang awak bawa untuk peperiksaan akhir tahun ialah 10%. Okey, boleh dilakukan secara perkumpulan ataupun individu tetapi folio yang dihasilkan adalah secara individu perlu bertulis tangan dan ini paling penting kos ditanggung oleh pelajar okey jadi pemilihan bahan kamu itu sangat pentinglah okey tak boleh mahal-mahal sebab ini kos adalah ditanggung oleh pelajar kena pandai menguruskan aa, bahan kamu Okey, ini adalah contoh produk PBL yang boleh dihasilkan. Yang pertama adalah permainan, perisian ataupun kita sebut juga sebagai software, khidmat masyarakat ataupun mereka cipta model yang berfungsi. Okey, ini saya kongsikan format kertas peperiksaan yang terbaru, yang paling terbaru untuk KSSM. Okey, kamu jangan tanya pelajar tingkatan tingkatan 5 tahun 2020 kerana mereka uh, KBSM. Jadi format kertas mereka berbeza dengan kamu ya. Uh, kamu adalah sama dengan pelajar form 5 tingkatan uh, 5 tahun 2021. Okey, ada 3 kertas peperiksaan untuk kertas uh, untuk kertas kamulah. Okey, kertas 1, 2 dan 3. Kertas 1 adalah soalan objektif, ada 40 soalan ha, memperuntukkan masa 1 jam 15 minit. Manakala kertas 2 ha, soalan struktur dan esei masanya adalah 2 jam 30 minit. Ada 3 bahagian dalam kertas 2 iaitu A 8 soalan soalan struktur aa, membawa markah 60 markah wajib jawab ke 8, 8 soalan. Bahagian B adalah soalan esei ada 2 soalan Pilih salah satu sahaja markahnya adalah 20 markah manakala bahagian C ini yang terbaru yang ada dalam paper kamu soalan esei soalan wajib jawab satu saja soalan dia wajib jawab markahnya adalah 20 markah Okey, yang terakhirlah. kertas 3 ini pun baru sebab pelajar tingkatan 5 tahun lepas tak ada. Uh, ada kertas 3 cuma ujian bertulis saja. Tapi untuk kamu, kamu ada ujian amali sains secara bersebadu. Maksudnya kena buat eksperimen lah. Okey. Uh, untuk kertas tiga ni, tiga subjek bergabung dalam satu kertas iaitu biologi, kimia dan fizik. Okey, kamu kena jalankan eksperimen baru dapat jawab soalan yang diberikan. Maksudnya peperiksaan ini akan dijalankan di makmal lah sebab melibat, uh, melibat, melibatkan radar sains ya. Okey, masa adalah 40, 45 minit setiap subjek. Maksudnya 45 minit untuk biologi, 45 minit untuk kimia, 45 minit untuk fizik. So, jumlah masanya adalah 2 jam 15 minit. Okey, ini saya bagi tahu secara ringkaslah uh, format pentaksiran tadi. untuk lebih aa, detail, kita akan bincangkan dalam kelas lah. Okey, ada macam tadi saya bagi tahu kertas 1, kertas 2 dan kertas 3 tiga. Kertas satu adalah ujian bertulis item objektif maksudnya aneka pilihan lah ataupun aneka gabungan yang A, B, C, D tu lah. Okey soalannya 40 soalan, markahnya 40 markah ditanda pada borang OMR yang kamu hitamkan tu masanya adalah 1 jam 15 minit. Kertas dua adalah ujian bertulis, ada item berstruktur, item respon terhad, item respon terbuka. Item berstruktur ni maksudnya bahagian A tadilah. Lapan soalan struktur. Kena jawab semua 60 markah. Manakala item respon terhad adalah bahagian B. Iaitu soalan A, C. Dua soalan jawab salah satu sahaja. Dan item respon terbuka adalah bahagian C. Soalan A, C juga tetapi soalan A, C kebat. Satu soalan saja dan wajib jawab. Okey, markahnya jumlah markah semua aa, adalah 100 markah. Okey, bahagian A jawab pada kertas soalan, bahagian B aa, kita tulis pada ruang dalam kertas peperiksaan ataupun dalam kertas kajang lah yang kamu biasa beli dekat koperasi tu. Okey, masanya adalah 2 jam 30 minit. Okey, untuk ujian amali, item subjektif iaitu item berstruktur berstruktur, sorry. Okey, tiga item. Tiga item ni maksudnya mengikut subjek tadilah. lah. bio, kimia dan fizik. 15 markah untuk setiap item. Ditulis pada ruang dalam kertas soalan. Okey, ada sesi merancang 5 minit setiap item. 5 minit untuk bio, 5 minit untuk kimia, 5 minit untuk fizik. Dan masa menjawab adalah 40 minit setiap item. Okey, itu saja daripada saya. Sember sedikit jika ada permasalahan, boleh saja hubungi saya WhatsApp ataupun telefon dan sebagainya. Tak boleh berjumpa kan sebab PKP. Okey, jangan lupa temu janji kita dalam kelas bio PDPR pada minggu hadapan. Selamat maju jaya. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, uh, untuk orientasi ke tempat ni, cikgu diamanakan untuk uh, memberi ya eh, taklimat semberikit tentang subjek mata pelajaran fizik. Okey, sebenarnya kamu tahu fizik adalah merupakan satu cabang ilmu dalam aliran sains eh, itu mata pelajaran fizik. Secara kita ada empat cabang sains eh, iaitu fizik, kimia, biologi dan matematik. Okay ni fizik eh. Fizik ni apa itu fizik kan? Eh, kita tak pernah dengar tentang fizik ni. Okay fizik ni adalah satu cabai ilmu yang sangat luas. Okay? Yang sangat luas. Yang merangkumi semua aspek. Tak salah kamu adalah ahli kemis ke ahli biologi ke dan semua akan kena wajib belajar fizik. Fizik ni lebih kepada teknikal eh. itu fizik ni lebih kepada fizikal. Ataupun lebih kepada uh, pembinaan, peng per, eh, per, satu development lah. Ke fizik eh? fizik ni sangat universal okay. so fizik ni dapat memberi uh, satu cabang ilmu lebih kepada pengetahuan lebih luas eh. kalau cikgu nak cakap tentang fizik ni sangat luas so cikgu tak nak cakap lah tentang fizik yang luas ni cikgu fokus kepada um, mata pelajaran di sekolah menengah saja. Okay. dalam sekolah menengah ni cikgu Muhammad Adam bin Abdullah, cikgu kamu, cikgu mata pelajaran fizik. Jika kamu ambil dalam sains, kamu akan berjumpa dengan cikgu dari tingkatan 4 sehinggalah tingkatan 5, cikgu akan mengajar kamu sehinggalah kamu SPM. Jika kamu beri kerjasama yang tinggi kepada cikgu, kamu mempelajari ilmu fizik ni, kamu akan berjaya insya Allah dalam SPM nanti A lah. Okay, cikgu hanya sampaikan apa yang perlu sampaikan dalam subjek semata dalam fizik dan ilmu-ilmu uh, selebihnya kamu harus mencari. Cikgu tak boleh bagi semua. Cikgu hanya bagi pada CVZ. Yang lain, macam jalan lain, kamu kena menerokai menerokai semua tentang fizik dalam mata pelajaran fizik asaslah asas lah dalam peringkat sekolah menengah ini inilah fizik asas dipanggil sebelum kamu perlu study ke universiti nanti Okay, so kita go through lah satu persatu tentang mata pelajaran yang kamu akan belajar di fizikat tempat ini eh, kalau kamu masuk dalam sains nanti okay? ok pertama sekali adalah tajuk apa yang tajuk yang kita akan belajar tentang fizik okay? alright so pertama sekali kamu akan belajar tentang uh, tema ini dia, dia ada tema eh. tema kita yang pertama itu tema asas fizik kamu akan belajar semua tentang uh, asas fizik kita ada tujuh asas fizik asas sorry ya yeah. kita ada tujuh kuantiti asas eh, di mana nanti kamu akan belajar cikgu kita kita sini memang tak bolehlah kita tentang sebuah sepintas selalu aja iaitu bab satu iaitu bab pengukuran bab dua tentang daya dan gerakan satu bab tiga tentang kegravitian bab empat tentang bahawa bab lima tentang gelombang dan bab enam tentang cahaya dan otik. Okey, untuk pengetahuan kamu, ini adalah syllabus KSSM baru eh. Itu syllabus baru. Kamu tak belajar uh, subjek yang sebelum ni. Terbagi KSSM KSMV eh. So, kita akan belajar tentang fizik ini. Eh, ini adalah asas untuk kata empat dia. Untuk kata lima nanti, kamu tak akan belajar benda yang sama lah. Cuma contohnya, daya gerakkan ni satu kan. Kalau kata lima nanti, kena daya gerakkan dua. Kamu akan lebih belajar. So, semua ini kamu kena belajar dan fahami dan memahami kamu akan sambung ke lima dan kamu akan belajar benda yang lain dan kedua-dua tahun ini kamu akan diuji masa SPM nanti. Okay, fizik eh. Okay, untuk GSKP ni uh, lebih menerangkan tentang uh, simpat inquiry eh. Simpat inquiry, simpat kemahiran berfikir. So, lebih kepada ni. Selepas jika kamu ada ini menjadi seorang ahli sains, Ayah sains ni dia tidak memikir tentang uh, benda yang simple, dia memikir benda hmm. yang rumit. Kalau apa kamu nampak seperti gelas ni, gelas ni, uh, dia kata nampak hanya gelas, dia akan nampak dalam molekul-molekul atom-atom yang di dalamnya. So, orang sains ni lebih memikir lebih saintifik. So, kita sebagai uh, guru ataupun sekolah pelajar, kita lebih memikir saintifik. Uh, belajar tentang fizik ni, kita lebih fikir secara simple, kita fikir lebih saintifik. Alright. So cikgu pun nak cakap banyak-banyak di sini pun tak tak, tak rasa tak uh, perlu kot. Kita uh, jumpa di kelas nanti eh. So cikgu harap uh, jika anda uh, mengambil sains eh sains ni bukannya nak uh, kata susah ada orang cakap susah. Tapi kalau susah kamu tak belajar. Kalau kamu belajar lebih senang. Sains so, ni cabang ni sangat luas untuk menjadi memilih pekerjaan nanti eh. Ha uh, kalau kamu pilih kimia ke biologi cikgu tadi kamu perlukan fizik, so kita jumpa lagi. Okay, peace you. Jumpa nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini cikgu akan menerangkan berkenaan dengan psikometrik yang telah anda jalani ya. Okey, Sebelum ni cikgu dah bagi penerangan tetapi ini sebagai peneguhan dan lebih pemahaman lah Eh yeah. dalam uh, ini cikgu akan menerangkan berkenaan ini. apakah kegunaan ujian psikometrik yang telah kita jalankan ini ya. Yeah. Okey situasi sekarang guru cuba bersungguh-sungguh untuk mengajar murid tetapi tidak dapat menarik minat murid. Eh yeah. walaupun guru itu bersungguh-sungguh untuk memberi pembelajaran tapi murid-murid seolah-olah tidak berminat. Guru memberi nasihat tanpa memahami personaliti murid ya. Yeah. Kemudian uh, murid cuba belajar tetapi tetap gagal kerana kaedah uh, yang dia gunakan tidak menepati cara yang paling berkesan untuk dirinya ya yeah? dia cuba belajar tapi tak berjaya juga okay. Kemudian murid tidak tahu Menilai diri dari segi keistimewaan Kelemahan dan juga Potensi Maksudnya dia tidak mengenali dengan dirinya Dengan lebih baik ya. Ibu bapa tidak faham perangai anak Dan gagal mengubahnya ya. Ibu bapa sendiri Tidak memahami Apakah perangai yang dimiliki Oleh anaknya Dan cara untuk menangani ya ya ibu bapa memaksa anak-anak menceburi sesuatu bidang ataupun kelas masuk kelas sains ke apa ke tanpa memikirkan kebolehan minat dan juga apakah kemahuan anaknya ya seperti dalam kartun nilah tak ada sesiapa yang memahami diri dia termasuklah diri dia sendiri tak fahamlah saya ni cikgu saya tak faham diri saya okey jadi macam mana kita nak menangani masalah ini okey so cikgu ada bawakan Uh, satu cara macam mana kita nak menanyainya ya iaitu kita menggunakan kaedah inventory psychometry yang telah kamu jalankan nanti cikgu akan beri CJ psychometry dan awak boleh check ya apakah ciri-ciri uh, yang awak miliki ya okey dalam uh, IMK ini kita telah menggunakan teori Holland ya dalam teori ni dia ada enam jenis personality ataupun trait pekerjaan ya kalau kita tengok dekat sini ada realistic, investigative, artistic, social, enterprising dan conventional dia bentuk hexagon ya dia akan memikir apa tiga trait personality yang paling banyak dalam diri kita ya. Apa kegunaan alat ini? Untuk kenal pasti bidang dan jenis personality individu, bantu individu pilih program pengajian okey dan lain-lainlah. Okey. Seterusnya adalah eh uh, cikgu akan menerangkan uh, secara ringkas apakah yang dimaksudkan dengan setiap enam jenis ciri-ciri itu okey yang pertama sekali adalah realistik okey untuk pengetahuan anda seseorang yang realistik ini dia tidak uh, sesuai bekerja dengan berinteraksi dengan manusia tetapi dia sangat berkemahiran okey bekerja dengan objek mesin peralatan tumbuhan binatang eh dan lebih suka bekerja di luar bangunan. Okey ciri-cirinya, okey boleh baca tidak? Social, aku suka menyendiri, Jujur, normal toling. Okey cikgu tak baca semua awak boleh baca kan eh, dekat situ. Okey yang seterusnya adalah trait personality a uh, investigative. Ya. Yeah. Okey apakah yang dimaksudkan dengan investigative ini ya? Yeah? Okey. Seseorang yang uh, mempunyai trait personality investigatif ini dia seorang yang suka uh, membuat pemerhatian dan mempelajari sesuatu dia suka merenung kemudian buat penyelidikan dan menganalisis ya Uh, contoh pekerjaannya doktor perubatan, doktor gigi dan lain-lain lah. Ahli sains, farmasi. Okey, ciri-ciri personalitinya seorang yang analitikal, bebas, berhati-hati, critical, intellectual, pendiam, kompleks, rendah diri dan lain-lain. Okey, yang seterusnya adalah uh, apa ni? Okey, artistik Okey, kita dengar pun kita dah tahu dah artistik ni apa yang dimaksudkan ya. Okey, a uh, cikgu terangkan uh, sedikit ya. Seorang yang berjiwa artistik ini adalah seorang uh, individu yang mempunyai kebolehan artistik dan berinovasi ya. Mereka mempunyai kebolehan intuisi dan suka bekerja dalam suasana yang tidak berstruktur, dikelam kabut sikit. Okey, uh, ciri-ciri seseorang yang artistik, rumik, imajinasinya tinggi, tunggang terbalik ah dia ni serabut lah, ya. tidak akur, emotional, seorang yang beremosi bebas, tuleng, dia suka mengekspresikan apakah perasaan-perasaan yang dia miliki ya, sama ada lukisan, uh, nyanyian, lagu, um, macam-macamlah. Okey. Uh, individu yang mempunyai nilai sosial ya berbeza dengan realistik yang tidak suka bekerja dengan manusia seseorang yang sosialnya tinggi adalah suka bekerja dan berinteraksi dengan manusia lain ya dia suka menolong bila dia berada dalam ramai dia bersemangat ya mempunyai kemahiran menggunakan kata-kata serta mahir berkomunikasi contohnya pekerjaan seperti cikgu nurse, pramugari. Okey, mereka ini adalah seorang yang berpengaruh, suka menolong, bekerjasama, social, idealistic, sabar, empati, peramah, bijaksana. Okey, dan lain-lain lah ya. Eh. Sebab dia suka ber, berkomunikasi dengan orang lain. Okey. Yang seterusnya adalah enterprising. Ya, enterprising ini apa yang dimaksudkan dengan enterprising? Ya, okay. Seseorang yang uh, mempunyai trait personality yang tinggi uh, dalam uh, enterprising ini adalah individu yang suka bekerja dan berinteraksi dengan manusia, sama dengan sosial. Mereka mempunyai minat dalam mempengaruhi, mengarah, memimpin, mengurus individu lain. Dia pandai dan mahir memanipulasi individu lain. Ya, dia kalau nak promote barang ke dia pandai sangat. Bermain dengan emosi kita Sampai kita pun terbeli contoh lah, Terbeli barang yang dia jual eh. Dia sukakan pencapaian Suka menggoda Dan mengembara, suka menunjuk Mudah bersetuju, sangat yakin Diri, berusaha ang uh, Ada sedikit Rasa angkuh lah, eh. Kalau kita tengok orang yang jadi juru jual Tengok dia punya keyakinan dia Sangat tinggi eh. so, Kita kena yakin uh, Dengan apa yang kita cakap itulah orang enterprising ya. Be kemudian untuk individu konvensional ya. Personality konvensional adalah jenis individu yang suka bekerja dengan data dan nombor, mempunyai kemahiran dalam bidang pengkeranian serta mempunyai kebolehan dan kemahiran menggunakan nombor. Mereka ini bersifat akur dan mengikut arahan ya. Dia ni teratur dalam melakukan kerja. Berbeza dengan artistik yang suka my wife Okay conventional ni dia seorang yang sangat berhati-hati teliti, kemas mudah dilentur, dia ikut arahan ya. Eh? practical lepas tu bersofan santai dengan berakhirnya talimat itu tadi, maka tamatlah program orientasi tingkatan 4 kita pada hari ini. Program ini akan bersiaran semula pada hari esok pada jam 9 pagi 21 Januari 2021. Pastikan anda mendengar kesemua taklimat yang akan disampaikan. Sekian, terima kasih.